lemparkan itu. Kan udah lama sih, emang gue udah. Yang lebih itu dulu. Epi ini nih, Epi. Sudah. Itu pasti nih habis sih, ya nih, pacu, pakai friend. Rajana anda minti kisah lah minti kisah lah eh anda tak ni hello ya kardi di dur dini yang kene mandi cinta ancah dia pakaran ni aku salik. Eh, kesal banget, beja lo. Baga, mana jalan cila? Sopan terus sama dia. Ya, no lah, ya no lah. Niklu itu kali cili tu, beach ini minum lara. Antu hari. Recording lagi. Ini repeat. Ah, ini cina. Engkau lalu tu dah tu terus terus berpuas mana tu beach ini. Niklu itu kali cili tu niklu berpuas. Dumbu pura, bici maya, bicer maya, ata. Itte ulo berci, bica, engkau kaita leil. Wah mukkal ya. Iya special ni lah, tatan drug. Tatan drug, special tatan ini. Anda? Special irba itu nana special mantuli. Irba tiar ata. Baga, aja macam ni, jadi cara tu sulit. Wah, aku dah, ini jasian. Aja macam tu. Eh, ini emang tu, ini boleh le tau. Mana? Ah, tu ni nak cara. Wah, lah, tu tuan robot jalan tu. Anjing. Anda? Nen? Min beranci waktu nang, anci waktu nang min. Eng lebih cuci like ni tu dalam min lebih cuci lah. Izah ni, ini satu sahaja. Rajat ni, beri dia lapuk berpina pun jadi tinggal.